Nama ni apa? Tadi. Kapal. Oh, abang ni cari. Susah kalau cari ni. Kena turun air macam tu. Semalam bukan ni lah. Pergi kat restoran kat luar kasih seafood semua. Seafood dia orang makan. Dia punya isi macam ni. Ada isi dia tadi ni. Ni isi dia. Isi dia. Ni kalau bukan ni dia boleh cuci air masin. Dia makan macam tu. Dia nak try. Apa? Kalau abang ni boleh makan macam tu je. Rasa dia manis. Okey bang. Nama abang? Basri. Abang Basri tengok susah nak cari ni. Kena turun air. Okey bang, terima kasih bang. Hari ni kita datang dekat Tanya Batu, dekat Daman Laut. Depan ni JT Swiss Garden. Okey, sana Navy. Sebelah sana Navy. Yang ikut jalan ni dia pergi Pangkor sebelah sana. Jom, hari ni kita try port baru. Okay guys, kita cuba tengok macam mana tempat ni. Lama pun juga kita tak turun sini. Dah dekat 2 tahun lebih tak datang tempat sini. Kita hari ni cuba tengok macam mana air tengah surut. Hari ni pukul 11 baru air pasang. Hari ni kita bawa umpun dengan udang mati. Kita try tengok apa yang dapat. Cuba. Okey guys, cuba tengok. Lama dengan duri. Lama lagi. Lama lagi.
lama lagi. Kecil sangat. Buntal. Buntal. Ini ikan buntal. Lama lagi. Ikan gelama. Lama lagi. Gelama besar juga. Ui, lama lagi. Besar. Guys, kita pun dapat satu. Oh, tak tahu nama ni apa Tepi-tepi ni kalau air dah surut, tepi ni pun dapat. Tapi ramai juga dia orang cari dekat tengah-tengah sana. Aku dapat satu. Kenapa ni? Gelama. Banyak gelama kali ni. Lama lagi. Besar. Lama lagi. Guys, dah pukul 12 lebih dah. Cuaca dah panas sangat. Jom kita balik lah. Guys, tempat ni Tanjung Batu dekat Damai Laut dah. Damai Laut. Tu Swiss Garden Jetty tu, Swiss Garden Hotel. Depan sana ada Navy. Okay guys, hari ni jom kita tengok hasil. Hari ni dapat gelama guys. Lalat banyak ni. Semua gelama, ada dalam 16 ekor lah. Okay guys, cuaca dah panas. Sama juga cari apa, siput ke apa dia orang cari. Tapi banyak juga dia orang dapat. Bolehlah
Okay guys, kita jumpa next video.